mano pucung mano hakul jadi gelak pelukul wa amma pumalah nak baca Qur'an pumalah nak bangun subuh puasa berat-berat anak ku kata apa ku tak reti tok laki sepak puyuk semacam ku mandor. Ani ni pucuk ni kita tak khabar ni dia ambil benda-benda orang tak izin ni kala bal tuhibbun al-ajilah wa tadharun al-akhirah wujuhi. Sebab tu orang tua kita petuanya apabila kita nak ambil akar kayu, nak ambil pucuk kayu, nak buat ubat, assalamualaikum ya Nabi Allah Ilyas. Dengan berkat Nabi Ilyas, minta lah aku ambil akar kayu ni, pucuk kayu, nak buat ubat. Hak ni Nabi Ilyas. Sebab tu kena tahu je lah. Ni kan nak ambil kemik lah, tak ada kira apa. Kadang-kadang tak minta tu ada ke awak kita ni. Pasal kita belakang dengan pembapu tu semua ni. Eh, bahnya ni monyo kita. Nah, tepung lemo tepung kita. Nah, batu pagar lemo pagar kita. Ada hak kita tak leh. Ha ni ni satu bahasa kok. Ni sebab tu kadang-kadang kita tak khabar ni dak jadi ni. Kadang-kadang pian dia buat pulut le kampung ka, pakaknya hakuk boleh puyuk buat pulut. Ha, perhati molek, perhati molek. Gano anakku gelak perut tu lalu ni. Gano anakku tak reti kata ni. Gano anakku tak reti dengar kerah perut, kerah kain, kerah dah. Doh. Pesena kerah perut, tak dengar kata. Pesena kerah bedah, pesena tak dengar kata. Lurah tu lah tapi pesena bahasa guna. Kerah kain, kerah perut, kerah bedah, kerah palo. Lepas tu kita, boh nampak dia mana buat pulut lah kapal tak semua sedap lah boleh lah. Boleh ngakup. Kadang-kadang tu weh pulut bukit tak sewi. Bukit tak sewi. Buat klik rumah main makan. Hakuk tak ada kena kira dah. Hakuk anak beranak pergi makan dah kira dah. Waklik kadang-kadang tengah guni-guni. Malah kaget esok ni tuai cari puyuk tak ada setengah-setengah. Hilang. Yang kita mahu ya puyuk. Lepas tu kita ambil gini Allah. Lepas kita wasalah mana tuai puluk tu Allah. Mungkin yang ambil ada gamuk. Kau dah nak makan sekodamu ke jadi. Ha? Dia yang ambil berakuk siapa piku-piku. Nah, lepas tu klik jamu anak kita makan. Jamu cucu kita makan. Jamu anak beranak kita habis makan. Tuai tak izin mana, tak pernah hati mana. Lepas tu, hati dia jadi gelap perut tu. Lepas tu, ibu apa? Sebab mana, pucuk mana aku boleh jadi gelap perut tu lah. Wa amma pumalah. Nak baca Qur'an pumalah. Nak bangun subuh pun rasa berat-berat. Anak pun kata apa pun tak reti. Tok laki sepak puyuk semacam. Kau mandor. Ani ni pucuk ni. Kita tak khabar ni. Dia ambil benda-benda orang tak izin ni. Pahuk itu berakhir ni masa ni ni. Kadang-kadang muhammur itu buat makan. Modal 100 apa? Modal saat ni tu 105 ribu. Lepas tu dia boleh 120 ribu. Lepas apa mana? Pahuk akak-akuk kelek. Aku mu aku ku aku tuai ke tuai puluk bukan tok si wi wi tapi ambil tu wi pada-pada kita jaga tu kata pada-pada hak ni duk jadi gelap perut ni patu duit macam-macam duk masuk mak kita sebab tu tak jadi berkat sebab tu jadi payah sebab tu jadi panas sel kita sebab kita duk masuk rezeki dalam rumah kita benda hak tak berlagu tak berlagu sebab tu berapa nak perhati dia deh duit hak duk masuk dalam rumah tangga kita. Kau lama kau habis, kau lama kau tak ada, kau lama kau kurang, kerja apa pun kau payah, rezeki kau payah. Sebab kita duduk capur benda-benda tak boleh masuk dalam rezeki kita. Karena ulama kata, iza jatama'al halalu wal haram, ghullibal haram, apabila berimpung benda yang halal dengan benda yang haram, maka dibenarkan benda yang haram. Misalnya, memisah ni, ni duit ni. Ni kita kata, air segelah ni cuci asal ni. Air gelah ni boleh minum. Air segelah ni boleh ambil asmaya. Cuci. Tapi apabila gi jatuh cik cicak dalam ni. Maka air ni jadi orang panggil. Air munata najis. Yakni air yang terkena najis. Nak minum tak leh. Nak makan tak leh dah tika ni. Karena air tika ni tak jadi cuci sebab terkena najis. Asal air cuci tahirun. Kalau dia tu asalnya tahirun, mutahirun li ghairi. Dia suci dan menyuci yang lain. Tapi jangan jatuh cicicok lah dalam dia. Supaya juga harta kita. Fok-fok nego.
ataupun kita giduk capur duit reba. Asal duit kita cuci sejuta harta orang tua taruh kita dengan tanah pitu dengan gapo cuci belaka, tapi kita ginya masuk duit bank situ, gimik duit reba capur sikit. 1000 ya capur duit reba dengan duit juta cuci, maka jadi cuma habis duit kita tu. Jadi cuma habis. Lepas tu tak berkat, lepas tu kau selerok, kau selerok, kau makan hak kita sendiri, kau selerok. Ha, kau habis, kau habis. Ha, sebab tu kena jaga. Puasa pun kena jaga, semaya pun kena jaga, rezeki kita hak mari pun kena jaga ibu bapa nah.